saya nak ajar cara-cara untuk betulkan mesin basuh yang jenama Samsung. Apabila kita tekan, dia keluar DE. D ni door error. So apa masalah kita tak kena tengok lah ya. Mungkin ada konektor yang tak sambung dengan bagus, ataupun ada wayar-wayar yang tercabut mungkin, ataupun dia punya belah belakang ni ada yang bahagian filter dia rosak ke macam mana. Okey, ni dia punya bahagian belakang. Kita tengok ada sebahagian wayarnya. Apabila kita tengok tadi, bahagian ni ada yang tercabut. Jadi saya telah pun masukkan ya. Ini pasal ni dia longgar mungkin. Jadi dah masukkan, so kita boleh tengok lah apa dia. Kita telah betulkan wayar ni dan kita dah sambung yang mana longgar dan yang mana tercabut tadi. So sekarang kita cuba untuk tengok macam mana fungsi dia, kembali pada asal ataupun masih error lagi. Okey, kita cuba letakkan ni untuk basuh dan kita cuba tekan. Sekarang mesin ni berfungsi dengan baik. Sekian saja cara-cara nak baiki washing machine. So siapa yang ada masalah boleh rujuk video ni ataupun call dengan saya, senang. Okey, saya akan ajar cara untuk betulkan mesin. Kalau kita pergi hantar kedai, mungkin beratur juga dia punya ni. Tapi sebenarnya benda tu simple saja. Cuba cek belakang, bawah kau sendiri ada yang tercabut wayar ataupun yang dia punya filter tu tak berfungsi dengan bagus. Itu saja, jumpa lagi. Assalamualaikum.